sih, ikut cucu. Nak sunat tak ada ABC ni, full fokus kira yang kami cik. Kamu? Ayah, nak sunat tak sunat cukup lah. Semua ikut trafik jam lah. Nak sunat memang sunat kok. Tak ada yang nak sunat. A4 apple ko garo chi skin nak menga. A4 ala. B4 boma. Boma salerang. Oe. C4 chakalbo. Wainok wainok nasun ya sun mokot pojok changgobono don bilet. Thank you madam. D4 tama. Christmas to dukuba ma. Yes! E4! Excellent! How are you doing today? What are you doing? Nanita! Nanita! Apple! Apple! It's a good day! Oh no! Yes! Yes! We are Garo! Okay, okay, okay. शाबाश बेटा बहुत बढ़िया।